Hello semua, assalamualaikum. Inilah dia Hitch Live tengah hari anda, tentunya bersama dengan saya Dahlia Syazwan. Yes, dan saya Nabil Mahir, co-host anda. Ha, Dahlia, manisnya cinta. Cinta macam pahit je. Ini dah kenapa Nabil? Ini semua pasal filem Manisnya Cinta di Kapadokia. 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 Kapadokia tu yang tak tahu kat mana. Okey, memang Bernard Chorley memang tak pernahlah mengecewakan untuk deliver filem romantic comedy. Yes. Jadi kepada peminat Fazura, Lisa Suriani dan Shahizi Sam, jangan lupa saksikan filem ini di Pawagam mulai 11 Disember ini. Kapal apa tadi? Kapadokia. Okay. Anak makcik Noh baru balik dari Amerika. Manisnya Cinta di Kapadokia sebetulnya. Sebutannya kan? Kapadokia ke Kapadokia. Apapun itu tomato-tomato. Yeah. Dan ini dia bersama saya lah Shazie Sam. Apa khabar? Baik, alhamdulillah. Kita sering lihat Shazie Sam sebagai seorang gangster, sebagai seorang rempit. Kali ini sebagai macam K-pop sikit. Macam cinta, macam Full House, macam tu kan? Jadi, pembawakan watak itu dari segi homework jenis apa yang selalunya aktris buat bila dapat role macam ni? Time tak adalah nak buat homework macam nak tengok filem, pasal I don't really believe in watching people's play. So kadang-kadang kan, even novel pun, to be honest with you, until today I tak sempat nak baca. Tak baca lagi ya. Because I believe that dalam novel tak akan samanya dalam skrip benda yang kita, pasal novel kadang-kadang kita punya imagination, manusia punya imaginasi tak ada had tau kan. So kita punya imajinasi boleh pergi sampai ke langit, tetapi apabila dah jadi dalam skrip dan kita kena sampaikan di dalam satu layar perak, so imajinasi orang dah tak sama dah. So that's why I don't go for novels. I'm quite happy with my performance. Alhamdulillah. And yes, you did a great job. Yeah, and I'm just so happy that the movie actually developed my friendship with Lisa. Oh, stop it. You know, it's like we were sisters on screen, now we're sisters off screen. Dan ini adalah kali pertama you bekerja dengan Fazura. Yes. Betul. Itu antara sebabnya kenapa saya nak buat kerja ni lah. Sebab sebelum ni macam tak pernah bekerjasama. Saya pernah menonton beliau di layar perak. Saya macam fikir macam, I think that's going to be a challenge for me even. You know, whether or not like, are we able in that short period of time boleh macam bina that chemistry sebagai adik-beradik. Bagaimana agaknya cabaran memindahkan karya ini daripada sebuah buku kepada layar perak? So memangnya cabaran. That's why hasil Rafida Abdullah, my very good friend and collaborator, memang sumber inspirasi, inspirasi utama adalah novel Anis Ayuni, Manisnya Cinta. Tetapi bila saya approach Rafida, you know, sebab kita dah bekerja sama dalam filem Kurang Gincu, Pisar Cukur, Sambar Aku Datang, but this is the first time kita adaptasi. But of course, you know, like dalam novel mungkin dalam, let's say dalam 6 bulan berdating, we condensed it. Kita tak boleh, let's say like, dalam filem tak boleh berdating sampai like 24 kali ke, you know, whatever. Aiti, memang pandangan you macam tu pun.